Datuk Speaker, Peraturan Mesyuarat. Ya. Datuk Speaker, saya telah mengusulkan untuk menangguhkan mesyuarat ini bagi membincangkan tindakan jawatan kuasa hak dan kebebasan yang telah menghukum pematang pauh tanpa membenarkan pematang pauh membela diri dan mengemukakan dokumen-dokumen serta memanggil saksi-saksi. Dan bagi saya ini satu keputusan yang outrageous, pencabulan terhadap prinsip keadilan, di mana seorang ahli yang berhormat dinafikan haknya untuk tampil memberi keterangan dalam jawatan kuasa hak dan kebebasan. Datuk Speaker, pada pagi ini saya terima surat daripada Tan Sri Speaker yang menyatakan usul saya ditolak di dalam khamar atas alasan merujuk kepada melanggar peraturan mesyuarat 85. Saya telah melihat peraturan mesyuarat 85 di mana ianya menyatakan keterangan yang diambil di hadapan sesebuah jawatankuasa pilihan dan apa-apa surat yang dikeluarkan kepadanya tidak boleh disiarkan oleh siapa-siapa ahli jawatankuasa itu atau oleh siapa-siapa jua sebelum jawatankuasa itu membawa penyata itu kepada majlis. Itu alasan yang digunakan untuk menolak usul saya. Namun hujah saya, Datuk Speaker, ialah proceeding itu sendiri belum pun bermula, di mana yang berhormat pematang pauh tidak dibenarkan untuk tampil dalam majlis yang berkenaan, dalam jawatankuasa berkenaan, untuk kemukakan dokumen. Pada 3 Disember yang lalu ketika jawatankuasa hak dan kebebasan bersidang, alasan yang diberikan kerana jawatankuasa telah menerima surat daripada APCO bertarikh 19 Ogos 2010. Apakah itu sahaja alasan yang diberikan? Mengapa pematang pauh tidak dibenarkan untuk cross-examine surat yang dikeluarkan oleh APCO? Ini mengukuhkan lagi bahawa APCO cukup berkuasa mempengaruhi UMNO dan Barisan Nasional dan juga Dewan ini, di mana UMNO tunduk kepada rejim Zionis Israel dan tidak membenarkan. Ya. Bagaimana jawatankuasa hak dan kebebasan nak bawa cadangan dalam majlis ini untuk diluluskan dalam majlis kalau jawatankuasa hak dan kebebasan itu, saya tunggu peralihan kuasa dulu, saya nak bincang. Yang berhormat Tan Sri Speaker yang bijaksana, saya nak mohon kebijaksanaan Tan Sri untuk memberikan petua dalam menolak usul yang saya kemukakan pada hari Isnin yang lepas. Masih, Gombak. Masih. Belum saya berhujah, Tan Sri Speaker. Alang berhormat. Alang berhormat, Gombak. Duduk. Alang berhormat, bawa usul di bawah 18.1 dan 18.2. Dengar baik-baik, Alang berhormat. 18.1 dan 18.2 ini telah digunakan oleh Alang yang berhormat dalam keadaan-keadaan yang tidak betul. 18.1 dan 18.2 telah digunakan untuk undi tidak percaya. Saya tolak. Sekarang ini 18.1 dan 18.2 lagi digunakan untuk perkara yang tidak munasabah sama sekali. Untuk pengetahuan Alang yang berhormat, peraturan 18.1 dan 18.2 ialah bertujuan untuk mempertanggungjawabkan kerajaan melalui satu jabatan ataupun kementerian yang perkara itu perlu untuk dibahas secara mendadak. Perkara itu adalah perkara khusus, perkara itu adalah untuk kepentingan orang ramai. Al yang berhormat, saya belum siap lagi yang berhormat. Dalam hal ini yang dipersoalkan ialah tindakan ahli jawatan kuasa yang ditubuhkan oleh majlis ini. Keputusan jawatan kuasa itu belum pun dibawa kepada majlis untuk dibahas. Al yang berhormat, saya belum siap lagi yang berhormat. Itu yang maksud saya, Tan Sri Speaker.
Ahli yang berhormat, saya belum siap lagi yang berhormat. Oke. Itu maksud peraturan masyarakat 18.1, 18.2. Apabila saya tulak dalam kamar, bermakna ahli yang berhormat Gombak mempersoalkan satu tindakan jawatan kuasa yang belum pun orang semua tahu apa keputusan yang sebenar, belum pun dirujuk kepada majlis. Saya setuju bahawa keputusan jawatan kuasa belum dirujuk kepada majlis. Tetapi sebelum jawatan kuasa merujuk kepada majlis, mengapa proceeding tidak dimulakan? Ahli yang berhormat. Mengapa Permatang Power Ahli yang berhormat. Tidak Ahli yang dibenarkan berhormat. Untuk membela Ahli yang diri? Duduk yang berhormat. Itu persoalan Ahli saya. Yang berhormat, duduk yang berhormat. Saya tidak pertikaikan Gombak, keputusan Ahli yang berhormat, jawatan Gombak, kuasa. Duduk Ahli yang berhormat. Saya tidak pertikaikan jawatan kuasa, Tan Sri Speaker. Saya pertikaikan mengapa proceeding Ahli yang berhormat, tidak duduk dijalankan. Ahli yang berhormat. Coba baca Ahli yang berhormat peraturan mesyuarat 18.1, 18.2, lepas tu baca peraturan mesyuarat 18.8. Ahli yang berhormat yang lain, tolong senyap karena ini hal mustahak mengenai dengan point of order. Dia orang ni bukan faham, Tuan Speaker. Sure. Sebab EPCO belum nasihat lagi dengan. Ya, Tuan Speaker. Saya faham, ini urusan kerajaan untuk meminta penjelasan dan penerangan. Dan usul ini dibawa oleh kerajaan dalam majlis ini pada 22 April yang lepas. Apakah salah untuk saya membawa usul bertanya mengapa peraturan tidak diikut? Kalau saya disanggah kerana tidak mengikut peraturan, saya lihat jawatan kuasa juga tidak mematuhi kepada peraturan yang sedia ada. Kalau jawatan kuasa mengikut peraturan, saya tidak bangun untuk membawa usul ini. Mengapa hanya kerana surat EPCO bertarikh 19 Ogos terima kasih, Gombak. Itu digunakan Gombak. Sebagai Gombak. Bahan mutlak Gombak. Untuk terima menghukum kasih, Gombak. Permatang duduk, Power? Gombak. Terima kasih. Tak, kalau boleh, Tan Sri Speaker. Ahli yang berhormat Gombak, duduk. Ahli yang berhormat Gombak. Satu saja, Tan Sri Speaker. Saya nak. Ahli yang berhormat Gombak, sila duduk. Ahli yang berhormat Gombak, kalau ahli yang berhormat Gombak berdegil-degil juga tidak duduk, saya akan gunakan kuasa saya dalam hal peraturan mesyuarat lain. Jangan duduk kuasa Gombak. Sewenang-wenang duduk ya, Gombak. Duduk. Ahli yang berhormat, apabila speaker membuat keputusan itu tidak dihormat dan disanggah atas alasan bahawa tafsiran ahli yang berhormat itu juga diikut, macam mana bermasyarakat? Macam mana? Saya sudah bagi keputusan bahawa peraturan masyarakat 18.8. Gombak belum baca lagi. Tuan Speaker, saya nak minta maaf. Saya tidak menyanggah Tuan Speaker. Saya nak baca keputusan Tuan Speaker. Ahli yang berhormat. Ini keputusan Tuan Speaker. Ahli yang pada 22 Ahli yang April. Berhormat Gombak, boleh ahli yang berhormat duduk. Ini keputusan Ahli yang berhormat, boleh Ahli yang berhormat duduk. Ahli yang berhormat. Ahli yang berhormat, sebelum saya buat keputusan, telah saya selidik semua. Saya tidak buat keputusan sewenang-wenang. Ahli yang berhormat. Apabila mesyuarat jawatan kuasa mengenai dengan hal apa sahaja bermesyuarat, dalam tengah-tengah mesyuarat juga boleh buat keputusan untuk hantar satu penyata kepada majlis untuk majlis buat keputusan lagi. Itu kan undang-undang dia yang berhormat. Itu peraturan masyarakat kita. Dalam hal ini belum apa-apa Ahli yang berhormat mengatakan bahwa keputusan jawatan kuasa itu adalah tidak betul, jadi keputusan Gombak yang betul. Kalau keputusan itu tidak betul, buat usul tersendiri. Tapi dalam hal ini Gombak, Dalam hal ini, usul tersendiri pun tidak sesuai. Oleh karena hal ini akan juga dibawa kepada majlis. Majlis juga akan berbahas. Jadi apa macam kita berbahas di bawah 18.1? Yang sedangkan ini juga akan dibahas oleh majlis. Tan Sri. Dan itu akan buat keputusan. 18.1 yang berhormat Gombak tidak buat keputusan apapun. Tan Sri, sebelum kita pergi, saya nak rujuk keterangan Tan Sri saja. Saya tak nak, saya bukan nak menyanggah.
Tan Sri menyebut yang pada 22 April. Keterangan saya itu juga akan boleh dibaca apabila penyata telah disampaikan. Bacalah sehabis-habis. Nanti izinkan satu ayat saja Tan Sri. Kita pun mau tahu Tan Sri apa itu, biar Bapak baca. Padang Serai. Tan Sri, satu ayat saja Tan Sri. Ini kenyataan Tan Sri pada 22 April muka surat 11. Tuan Yang Dipertua. Ini ayat Tan Sri sendiri. Dalam hal seperti ini, seseorang yang dirujuk ke jawatankuasa seperti yang dikehendaki dalam usul ini di bawah 36.12 perlu untuk dibahas dahulu sama ada majlis ini bersetuju untuk yang berhormat demikian dihantar pergi ke jawatankuasa. Selepas itu jawatankuasa pula akan menyelidik, memanggil ahli-ahli yang berhormat berkenaan. Selepas itu memanggil saksi-saksi dan dokumen-dokumen, barulah jawatankuasa membuat satu rumusan dan rekomendasi kepada majlis untuk dibahas mula. Sama ada rekomendasi itu diterima atau tidak tertakluk kepada majlis. Ini yang nak saya bahaskan pada pagi ini, Tan Sri Speaker. Saya setuju recommendation ataupun cadangan jawatankuasa akan dibawa kepada majlis untuk dibahas. Namun, sebelum cadangan itu dibawa dalam majlis, jawatankuasa mesti menghormati prinsip keadilan di mana tertuduh mesti diberikan ruang, dan ini disahkan sendiri oleh Tan Sri. Yang berhormat akan dipanggil. Ada tetapi yang, yang lain jangan ganggu, biarkan Gombak. Tan Sri menegaskan di sini bahawa yang dituduh iaitu Permatang Pauh akan dipanggil memberi keterangan. Apa yang berlaku? Tidak dipanggil. Saksi-saksi akan dipanggil. Apa yang berlaku? Tidak dipanggil. Ahli-ahli yang berhormat yang lain, ahli yang berhormat yang lain, kalau saya ada parti yang berhormat mengganggu, saya tidak teragak-agak untuk antar yang berhormat keluar. Saya mau dengar Gombak. Dokumen-dokumen akan dibawa di depan majlis. Ini juga tidak berlaku. Yang dibenarkan hanya surat EBCO bertarikh 19 Ogos. Itu pun setelah 3 bulan baru surat ini diserahkan kepada ahli jawatankuasa. Mengapa surat ini disuruh? Gombak, sudah saya dengar Gombak, duduk Gombak. Jadi saya nak rayu kepada Tan Sri supaya benarkanlah proseding itu berjalan, hormatilah prinsip keadilan dan undang-undang dan peraturan. Terima kasih. Masih. Ahli-ahli yang berhormat, apabila timbulkan peraturan mesyuarat, pertama pikirkan dahulu apa maksud peraturan mesyuarat. Karena apabila saya dan timbalan-timbalan saya membuat petua, petua itu akan jadi presiden. Dan kita buat petua bukan sewenang-wenang, kita juga rujuk kepada mana-mana parlementari praktis dan prosedur. Sebagai respon saya kepada apa yang ditimbulkan oleh yang berhormat Gombak, saya tidak menafikan apa yang saya sebut sewaktu perbahasan yang hangat ini mengenai dengan sama ada Permatang Pauh dirujuk kepada jawatankuasa atau tidak. Itu saya tidak nafikan. Tetapi tidak ada di antara yang berhormat pun yang mengatakan bahwa apa yang dibuat oleh jawatankuasa itu melanggar peraturan mesyuarat. Ingin saya baca peraturan mesyuarat satu, yaitu peraturan mesyuarat 83.11 yang berbunyi seperti begini: jawatankuasa itu jika baik pada timbangannya boleh enggan mendengar apa-apa keterangan. Dia boleh enggan mendengar apa-apa keterangan, dan keputusan jawatankuasa itu bukan keputusan pengurusi. Dan pada ketika ini adalah yang berhormat Gombak, kalau kita berbahas yang berhormat dengan perkara ini, kita tidak akan habis. Itu makanya apabila speaker membuat keputusan dinyatakan dalam peraturan mesyuarat juga rujuk kepada peraturan mesyuarat 42-43 mutamad. Nanti dulu Gombak, saya belum siap Gombak. Keputusan untuk membuat dalam jawatan kuasa bukan saya sebagai pengurusi, ianya juga adalah 10 tahun